Okay. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera ya. Cikgu ucapkan kepada semua anak murid cikgu yang berada di manalah kamu kat rumah kan. Okay, hari ini kita akan sambung lagi pelajaran kita pada minggu ni ya. Okay, yang ni merupakan kelas Google Meet kita yang kedua. Okay, pertama sekali cikgu nak tanya lagi sekali ya. Siapa Muhammad Fakhrullah angkat tangan? Fakhrullah angkat tangan. Muhammad Khairul Azim angkat tangan. Okey, bagus. Aiman Danish. Aiman Danish angkat tangan. Okey. Adam Hadi angkat tangan. Okey. Saya akan present sekarang eh. Boleh nampak tak apa yang cikgu paparkan? Boleh nampak atau tidak? Aku nampak. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Standard kandungan ya. Satu poin dua, operasi asas aritmetik yang melibatkan integer. Okey, kita masih bab satu ya. Standard pembelajaran 1.21, menambah dan menolak integer menggunakan garis nombor atau kaedah lain yang sesuai. Okey, seterusnya murid-murid dah membuat generalisasi tentang penambahan dan penolakan integer. Tahu tak integer itu apa murid-murid? Ingat lagi tak? Nombor positif, nombor negatif ataupun kosong kan? Tapi nombor pecahan, perpuluhan bukan nombor integer. Okey. Apa kriteria kejayaan selepas pengajaran pada malam ni ya murid-murid? Okey, kriteria kejayaan ya. Selepas pengajaran, kriteria kejayaan ni macam matlamat lah. Lepas pengajaran dan pembelajaran pada malam ni iaitu kali ni, murid-murid akan dapat membuat menambah, dapat menolak integer menggunakan garis nombor atau kaedah lain yang sesuai. Seterusnya membuat generalisasi tentang penambahan dan penolakan integer. Okey, yang ni cikgu snap daripada buku teks. Okey, ada tak cikgu suruh kamu buat latihan? Ada kan? Dalam ada. Yang pertama, cikgu ada bagi link YouTube. Cikgu suruh buat latihan apa? 1.1B. Betul tak? Okey, 1.1B. Jadi kan, ada yang murid dah hantar secara personal. Sebab banyak yang hantar ialah latihan satu. Latihan ni ramai yang tak hantar lagi. Okey? Ulang balik ya. Macam mana nak jawab latihan 1.1B? Macam mana nak tahu nombor integer atau tidak? Macam mana nak tahu nombor integer ke tidak? Tahu. Okey, 3.4 nombor integer tak? 3.4. Tak. Tak. Negatif 24? Ya. Ya. Okey, cikgu tanda ya lah. Nampak tak cikgu tanda? 35? Ya. Siapa yang jawab ya tu? Ya. Ya? Aiman. Oh, bagus Aiman. Okey, pelajar yang aktif. 6.7? Tidak. Tidak. Okey, kalau tidak tak payah tanda lah. Dia suruh tanda macam ni saja kan? Dia suruh tanda right saja yang betul. Okey, negatif 29? Ya. Ya, okey, tanda right. 900? Ya. Ya. Ya, okey, tanda right. Negatif 4.34? Tak. Tidak. Tak. Sebab kenapa? Sebab dia ialah nombor 20. Kan? 20-an. Ha? 72? Ya. 72? Ya, ya. Okey. Negatif 1.2? Tak.
Tidak. Tidak. Kosong? Ya. Ya, bagus. Anak murid cikgu pandai ni. Okey. Nombor dua ya murid-murid. Salin rajah di sebelah. Pilih integer daripada nombor-nombor di bawah dan dalam rajah itu. Okey, dia suruh tulis ni kat dalam tempat bulatan ni. Saya bagi besar sikit. Cikgu bagi besar sikit nak. Saya besar sikit nak. Kalau tak bagi besar tak boleh nak letak kan. Okey. 0.25 integer ke bukan? Bukan. Kalau bukan tak payahlah letak kat dalam apa? Tak payahlah letak kat dalam bulatan tu. Ya, saya bagi besar lagi ni bulatan tu. Kau tidak tak nampak ni. Saya bagi bawah sikit. Nampak tak? Hello. Okay. Kedua, 1/3 integer ke bukan? Tak. Okey, yang ni bukan. Tanda-tanda tak bukan. Okey, tak bukan. 1/3? Bukan. Tak. Faham eh? 48? Ya. 48? Ya. Jadi tulislah kat sini. 48. Boleh murid-murid? Negatif 12? Ya. Negatif 12? Ya. Jadi tulis negatif 12. Negatif 2/8? Tidak. Tidak. Jadi tanda pangkah tidak. Negatif 2/7? Tidak. Tidak. Pandai. Kosong? Ya. Ya. Jadi tulis kat kosong lah kat sini. Okey, 59? Ya. Ya, jadi tulis kat sini lah 59. Apa kelebihan awak masuk kelas berbanding kamu tengok rakaman? Kalau kamu dah masuk kelas, awak boleh tanya. Kalau ada masalah, boleh tanya spontan. 458? Ya. Ya, masalah. Ya, jadi awak tulis kat sini. 458. Negatif 6? Ya. Ya. Okey, negatif 6 kat sini. Okey, boleh buat? Boleh. Okay. Cikgu harap awak dapat buatlah soalan tu kan? Okey, kita pergi pula soalan kerja sekolah yang nombor 2 ni yang kamu dah buat dah. Okey, kerja sekolah yang awak perlu buat pada ni pada kelas yang Google Meet pertama tu, saya suruh awak buat yang ni betul? Yang ni. Soalan saya dah bagi terang dah soalan nombor 1A. 1B terang ke? Dah. Ha? Dah. Tak terang ah? Dah. Yang saya belum terang, yang kita belum buat soalan mana? Nombor 2B. 2B saja. Saya tak nak pergi banyak ah. Sebab hari ni kita nak pergi satu topik lain pula ah. Okey. Macam mana kita nak tahu ni? Jom buat yang kat dalam ni. Okey, kita kena tahu jarak antara sini dengan sini. Okey, sini dengan sini dia tak ada selang eh. Kita tengok balik eh. Sekejap saya bagi kecilkan balik eh. Okey, saya draw kat sini balik eh. Okey. Saya draw. Okay, saya draw. Sekejap, draw saya ni dia tak auto ke? Sebab saya tengok, tak ada auto ke ni? Tak ada draw dia, kalau draw dia auto ni dia tak ada auto dah. Saya draw tak cantik ni, patutnya boleh draw dia auto. Sekejap, saya tengok set. Tak boleh, tak apalah. Okey, katakan sini ni 32, negatif 32 kan? Ni negatif 24. Okey, jadi kita buat cari berapa dia punya jarak sebenarnya negatif 32 dengan 24 tu. Jadi sini 32. Okey, cikgu nak ingatkan balik, semakin kita ke kiri, nilai dia semakin
rendah masuk. Semakin ke kanan nilai dia semakin tinggi. Jadi agak-agak kamu negatif 32 dengan negatif 24 mana nilai dia lebih besar? Sama mana? Ah, negatif 24. So, okey. Negatif 22 hingga 32. Okey, sini berapa? 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Betul? Okey, yang ni sini berapa? Negatif. Oh, saya guna mouse tu jadi lambatlah sikit ya murid Maulana. 26 sini ya. 26. Sini negatif berapa? Kat atas patutnya kat bawah ya murid. Saya padamlah nanti kamu ikut saya punya salah ni pula. Saya padam sikit eraser. Nampak tak yang saya guna pemadam semua ni? Nampak. Hah? Nampak. Mana pemadam tu? Okay, sini negatif apa? Sini mak murid? 25. Sini berapa? 26. Sini negatif apa? Negatif 27. 27. Sini negatif berapa? Negatif 28. Ada murid yang masuk, baru nak masuk tu Ustaz lah. Okay, selamat datang bagi murid yang baru masuk. Tolong onkan kamera lah, kelas kita face to face. Okay. Okay, kita sambung balik. Nampakkah yang cikgu share ni? Negatif 28, ni negatif berapa? 29. 29. Kenapalah kamu rasa nombor dia macam besar? Tapi dia suka belah kiri. Sebab sini ni ada negatif yang berat-berat. Kalau positif dia belah kanan tau. Okey, boleh ya? Agak-agak daripada negatif 24 dengan negatif 32 ni berapa dia punya jarak dia? Sekejap saya ambil warna lain lah. Okey. Okey, kita kira sama-sama. Satu. Dua. Dua. Tiga. Tiga. Empat. Empat. Lima. Lima. Enam. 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 Tujuh. Tujuh. Lapan. Lapan. Jadi berapa jarak antara negatif 24 dengan negatif 32? Lapan. Ada lapan. Okey. Jadi murid-murid, apabila negatif 24 nak cari yang belah kanan, jadi kena tambah ke tolak murid-murid? Kena tambah. Kalau ke sini kena tolak. Tolak lagi 8. Tolak lagi 8. Tolak lagi 8. Tolak berapa murid-murid? Tolak berapa murid-murid? 8. Tolak 8. Ni tolak pula 8 lagi. Ni tolak 8. Ini kena tambah baru dapat yang ni. Sebab kenapa? Ke belah kanan. Kalau belah kanan kena tambah. Okey, sekarang hari ni lah yang kita belajar. Macam mana nak buat operasi tambah tolak ni? Okey, kita belajar sekejap ya. Jadi bagi zoom kan apa ni balik. Tengok betul-betul lah. Contoh. Negatif 2. 2. Terima kasih ya.
Negatif 2. Jawapannya berapa? Yang ni yang kita belajar hari ni. Macam mana nak buat negatif 2? Okay, kita susun. Ini negatif 2 kan? Murid-murid? Kalau tolak, tolak belah kanan ke belah kiri? Tolak kanan ke kiri? Tadi cikgu ajak apa? Kalau tolak belah kanan ke kiri? Kiri. Kiri, tolak ni. Jadi tolak. Satu, dua. Jadi sini berapa? Ini negatif 3. Berapa? Negatif 4. Jadi jawapannya berapa? Negatif 2, negatif 2. Jadi negatif berapa? 4. Okey, sekarang kamu dah dapat tahu dah cikgu ajak macam tadi kan? Okey, negatif 32, tolak pula 8. Kamu nak cari yang ni betul? Ini dia dapat. Ni kamu nak cari sini betul? Ha. Nak cari sini. Sini berapa? Jadi jawapan dia berapa? Negatif 32. Tolak 8. Kenapa tolak? Ke belah kiri. Okey. Negatif 32, tolak lagi 8. Berapa? Negatif berapa? Kanan. Negatif 40. Andai negatif 40. Boleh murid-murid ada tak yang tak reti? Sekejap saya pergi kamera balik lah kamu. Siapa yang tak reti angkat tangan? Satiroh tak reti ke? Angkat tangan lah. Satiroh nama apa lah ni? Satiroh? Satiroh ni Muhammad Fakhrullah lah. Muhammad Fakhrullah tolong angkat kamera. Sebab saya tengok awak raise tangan ni. Tak faham kat mana? Muhammad Fakhrullah. Cikgu. Ya. Saya baru masuk, lepas tu saya ketinggalan. Oh, baru masuk tapi ketinggalan. Okey, cikgu ulang balik now. Tapi cikgu harap ni Muhammad Fakhrullah memang angkat tangan sepanjang masa ke? Saya tengok ada angkat tangan sepanjang masa. Awak klik kot dekat tangan tu. Awak ada tanya soalan ke? Bukan tak nampak ni. Okey, saya ulang lagi sekali ya, yang mudah pula. Sekejap agak saya telefon ke orang. Sebab saya takut ada yang tak faham sebab ada yang pelajar baru masuk. Yang ni asas ya, murid. Okey, ulang lagi sekali ya. Okey, mula-mula kamu kena faham nombor positif. Apa nombor positif murid-murid? Ingat balik tak? Macam satu, siapa boleh terangkan apa nombor positif? Satu, dua, puluh. Lagi apa lagi nombor positif? Kalau ada tanda positif macam ni pun nombor positif lah. Boleh ke? Okay, ni nombor positif. Pelajaran nombor. Lepas tu pula nombor negatif contohnya negatif 40. Boleh? Boleh. Yang ni nombor positif, ni nombor negatif. Okey, apa pula yang dikatakan integer? Integer tu ialah nombor macam ni lah, nombor positif ni. Nombor negatif ni. Ataupun kosong. Faham tidak? Bukan integer ialah nombor perpuluhan dengan nombor pecahan. Okey, seterusnya macam mana lah susun ni dekat garis nombor. Okey, murid-murid, garis nombor macam cikgu garis ni. Nampak tak semua yang cikgu garis? Tak cantik lah. Cikgu guna mouse je ya. Okey. Seterusnya, murid-murid nampak tak? Nampak. Okey, katakanlah cikgu letak sini kosong. Okey, jadi kalau ke belah kanan ya murid-murid, dia semakin nilai semakin besar. Contoh cikgu letak sini 5. Jadi kat sini berapa agak-agaknya? 6.
10 sebab selang 5. Lepas tu berapa? 12. Nombor semakin ke belakangan semakin besar. Nilai dia semakin besar. Nampak tak? Cikgu cakap nilai dia semakin apa? Besar. So. Nilai makin besar. Makin besar. Makin besar ke belah mana? Ke kanan. Boleh? Boleh? Ke kanan. Ke kanan. Ke kanan. Okey, kalau ke belah kiri murid-murid, cikgu kata nilai dia semakin apa? Kecil. Okey, kami tengok macam mana cikgu buat. Negatif 5. Negatif 10. Faham tak? Okey, murid-murid kamu perasan tak? Nombor 10 dengan nombor 5, mana nampak besar nombor-nombor? Mana besar? 10 ke 5? 10 kan? Besar 10. Tapi kenapa? Bila ada negatif, dia bukan jadi besar. Tapi dia jadi apa murid-murid? Dan nilai dia kecil. Bila ada negatif, nilai dia kecil. Bermaksud semakin ke kiri, semakin kecil nilainya. Apa cikgu cakap? Semakin ke kiri, nilainya semakin apa? Kecil. Kecil nilainya. Okey? Jadi macam ni. Okey? Jadi antara 0 dengan 5 ni berapa dia punya jarak dia? Berapa jarak dia? 5. 0 dengan negatif 5 jarak dia berapa? 5. 5 juga. Okey, kita ambil satu pula yang lain bawah dah. Okey, cikgu kira yang contoh lain pula. Okey, yang ni lain pula. Katakan sini. Okey, kita nak cari nilai sini. Ni apa? Macam mana kita nak cari? Okey, kita kena tahu jarak. Sini sampai sini berapa jarak dia? Kosong dengan negatif 2 jarak dia berapa, murid-murid? Okey, senang je. Pemula kamu letak kosong. Sini apa? Negatif 1. Sini berapa? Negatif 2. Jadi jarak dia berapa? Sekejap. 1 2 2. Sorry lah cikgu punya tulisan drawing ni tak elok. Okay, salah padam lah nanti kan kamu terlajuk. Jadi 2 je jarak dia kan? Okay, jarak dia sini ialah 2. Jadi macam mana kalau ke belah kiri? Kalau ke belah kiri kenapa? Kena tolak. Ke belah kanan kena tambah. Jadi kat sini negatif 2. Tolak berapa murid-murid? Tolak. Ini jarak berapa? 2 kan? Jadi tolak lagi 2. Berapa? 2, negatif 2, negatif 2. Jadi jawapan dia berapa? Negatif 4. Okay, boleh apa boleh? Boleh. Okay. Okay, jadi kat sini negatif 40. Negatif 48. Jadi tolak lagi 8 jadi negatif berapa? Siapa pandai? 56.
Dah pandai. Negatif 56. Okey. So, jadi jawapan sini ialah. Sekejap lah. Bagi yang belum tengok, belum faham, cuba buka YouTube yang nombor Google Meet yang apa? Yang pertama tu kan saya ada buat. Okey. Negatif 56. Sini negatif berapa? 4. Belum. Sini berapa? 16 tu tak? 16. Okey, alhamdulillah. Yang tu ialah jawapan. Kita buat ulang kaji lah. Jawapan untuk kelas yang sebelum ini. Okey, baru kita pergi yang hari ni punya kelas. Yelah, dah 851 dah. Okey, dah kita ulang macam ni sebalik je. Okey, baiklah. Kita pergi tengok balik. Saya ni balik now. Saya stop sekejap share. Jadi kita pergi buku teks pula ya. Okey, baiklah. Okey, cikgu nak minta siapa baca ulasan. Apa dah? Okey, cikgu nak minta ni. Siapa Muhammad Khairi Azim kat tangan? Khairi Azim. Okey, Khairi Azim baca Khairi Azim. Kejap lah, ada pelajar baru masuk eh. Bagi pelajar yang baru masuk, tolong tolong onkan kamera eh. Okey, Khairi Azim cuba baca hasil daripada aktiviti penerokaan 3, baca kuat. Nampak tu. Takkan nampak. Zoom. Okey boleh? Okey macam? Ni. Okey. Cepat. Karen Zim. Hasil daripada aktiviti. Okey, kawan ada masalah tak berapa nampak. Kita minta Khairi Azim, tolong Khairi Azim, kawan. Macam hasil daripada? Daripada aktiviti penerokaan 3. Dapatan pada suatu garis nombor adalah A, penambahan. Satu. Integer positif diwakili pergerakan ke sebelah kanan. Okey, bagus. Integer negatif diwakili pergerakan ke sebelah kiri. Jadi kan cikgu cakap tadi, kalau kita ke belah kanan, kita tambah. Kalau kita nak ke belah kiri, kita kena tolak atau negatif. Okey, baca pula penolakan. Integer positif diwakili pergerakan ke sebelah kiri. Okey, pandai. 2. Integer negatif diwakili pergerakan ke sebelah kanan. Okey. Seterusnya kita tengok pula. Baru ada contoh 5. Nampak tak contoh 5? Okey, contoh 5 dia kata selesaikan. Okey, 8 tambah 3. Okey, cikgu nak bagi tahu ah. Dia punya formula dia. Cikgu bagi formula ah kat sini. Siapa tak masuk kelas pergi ah. Dia nanti dia susah nak tanya apa dia tanya Lala sat ah. Okey, formula dia ialah kalau mana tu. Warna lain pula ah. Warna merah ah. Warna merah. Sekejap, saya bagi besar sikit depan mata. Besar sangat pula.
Okay. Tambah, tambah. Ini formula dia. Tambah, tambah. Jawapan dia tambah. Ini dekat-dekat lah. Nampak tak? Ini dekat-dekat kan? Tambah, tambah. Jawapan dia tambah. Ingat sekarang ni. Tambah, tambah. Jawapan dia apa? Tambah. Okay. Tambah, tolak. Dekat lah yang saya kata tol, macam ni, tambah tolak. Ini sini dekat kan? Jawapan dia tolak. Boleh? Formula lah. Tolak, tambah. Jawapan dia tolak. Ni, tolak, tambah. Jawapan dia tolak. Saya cerita yang dekat. Tambah, tambah yang dekat. Ni, tambah-tambah. Perasan tak ni hampa ni? Nampak tak? Tambah-tambah. Jawapan dia tambah. Tambah, tolak. Jawapan dia tolak. Tolak, tambah. Jawapan dia tolak. Tolak, tolak. Jawapan dia apa? Tambah. Tambah, tolak, tolak. Maksudnya tambah. Okey, kita tengok macam mana nak buat. Kita tengok soalan nombor nombor ni. Saya print screen kat dah soalan ni dah. Saya masuk kat dalam apa? Kat dalam notebook sat. Apa ni, OneNote sat. Salah. Oh, wah. Mana dah ni? Tak boleh lah pula ni. Lebih besar kan lah review tu. Sekejap saya nak padam sikit. Penuh sangat lah. Saya nak buat lah. Sekejap saya nak padam yang tanda ni. Draw ni. Dia draw dah pula. Okay, tak apalah saya pergi. Hampa nampak yang mana satu eh? Cikgu, cikgu tunjuk yang mana? Tambah yang ni eh? Hampa nampak berkutat eh? Hello, Pak Murid. Okay, jadi kat sini jawapan dia 8 tambah tambah jadi 8 apa? 8 tambah tambah 3. Betul? 2 tolak tambah jadi apa, Pak Murid? 2 tolak 4. Boleh, Mak Murid? Boleh. 5 tambah tolak jadi apa? 5 tolak 2. Boleh, Mak Murid? Jadi, negatif 1 tolak, tolak jadi apa? Tambah. Okey, sekarang kita selesaikan. Macam mana 8 tambah 3? Takkan 8 tambah 3 tak takut sengok kan? 8 tambah 3 berapa? 11. Nampak tak nombor 8 ni? Kalau dia tambah, dia, dia bergerak ke mana? Ke kanan kan? 1 2 3. Jadi jawapan dia apa? 11. Boleh, murid-murid? Okey, sekarang ni. Tadi kita dah tengok dah B, 5 tolak 2. Yang ni kita dah sampai sini dah. Sekarang kita buat sini 5. Tolak, tolak ke kanan ke kiri? Bergerak? Bergerak 2 unit ke kiri. So,
5 tolak 2. 5, 1, 2 tolak 2. Tolak ke belah kiri. Jadi jawapannya berapa? 3. 3. 3. Nah, 5 tolak 2, 3. Okey. C pula. Tadi kita dah dapat C dah. 2 tolak 4. Kita dah dapat jawapan ni kan? Sebab kan tolak tambah jadi tolak kan? So, 2 tolak 4. Jadi kat sini kita buat garis. 2. Okey, tolak 4. Tolak ke belah kiri. 1. 2. 3. 4. So, jawapan dia berapa? Negatif 2. Okey, seterusnya. Negatif 1. Tolak-tolak 4. Tadi kita dapat dah. Tolak-tolak jadi tambah, betul? Jadi negatif 1 tambah 4. Sini negatif 1. Tambah 4. Tambah ke belah kanan. 1. 2. 2. 3. 3. 4. Jadi berapa jawapannya murid-murid? 3. 3. 3. Okey, cikgu bagi soalan yang mudah-mudah dulu sebelum selesaikan yang kenapa awak buat susah sangat? Sebab awak tak faham. Jadi saya suruh buat sekejap. Mana saya tak tahu. Sekejap nak, saya buat tak lain dulu nak. Okey, awak buat soalan macam ni dulu. Buat soalan nak. Sekejap. Saya tak tahu nak ni. Sekejap. Untuk murid yang baru masuk ya, baru masuk. Okey, bagi okey jap ya, saya present ni saya stop present. Kita pergi yang lain dulu ya. Okey, sekarang nampak tak? Saya tulis kat sini. Okay, murid-murid keluarkan buku tulis sekarang. Latihan mudah kita nak pergi ni. Okey, sekarang awak semua kena buat latihan dulu, latihan mudah. Tadi saya bagi rumuskan. Murid-murid, saya bagi rumuskan. Apa dah rumuskan? Tambah-tambah jadi apa? Tambah-tambah jadi apa, murid-murid? Tambah-tambah jadi tambah. Tambah tolak jadi apa? Tolak. Yang dekat lah. Okey. Tolak tambah jadi apa? Tolak. Tambah jadi tolak. Tolak-tolak jadi apa? Tolak. Tolak-tolak jadi tambah lah. Tambah. Okey, sekarang buat latihan mudah. Okey, yang ni Salim. Yang ni hari ni berlatihan mudah yang dulu lah. Okey, soalan nombor 1 lah. 1A lah awak buat sekarang. Enam. Tambah. Tambah. Sebelah. Buat sekarang. B. Tambah. 10. Tambah. Tambah. 50. 52.
Boleh tak murid-murid? Soalan lagi, soalan. Dah. Soalan mudah ni dulu. Dah banyak soalan buat. Tak kerti soalan mudah-mudah. Tak kerti soalan nombor C pula. Salin dalam buku lah. Nanti saya nak tengok apa yang buat jawapan lah. Sebab tu B, buku tag ni kau punya. Kau ambil pingat-pingat. Okay, buat empat soalan ni dulu. Siapa boleh jawab dengan cepat? Soalan mana yang baru masuk? Ustaz, soalan ni. Murid nampak dah soalan tu? Nampak dah yang saya sharing ni? Hello? Nampak. Nampak? Nampak. Nampak aja yang tak kata tadi masuk. Nampak lah. Okay, buat dalam buku berapa ni? Buku satu nah. Hello, murid-murid. Buku berapa, murid-murid? Buku satu. Buku satu. Okay, cepat nak siap lagi. Soalan senang lah tu. Soalan kacang lah. Dua minit siap lah. Okay, dah siap tunjuk lah. Okey, murid-murid, dalam kelas ni ada yang pandai, ada yang yang golok pertengahan. Yang pandai tu tolong kalau dah siap awal, bolehlah tunjuk jawapan. Okey, bantu kawan-kawan yang lain. Okey, sebab apa ni, murid-murid ni kadang dia tak sama. Setengah tu memang cepat dapat, yang ada setengah yang lambat sikit, tapi tak apa. Yang paling penting usaha dan rajin. Faham ah, murid? Okey, dah siap lagi. Aiman selalu buat dapat siap lagi, dapat lagi. Ada dah masalah? Dah. Muhammad Khairi Azim, boleh Muhammad Khairi Azim? Aiman Danish? Jadi kelas kita malam ni berapa murid lah? Dua. Enam kan? Tujuh kan?
Tujuh, bagus ni. Okey, saya kata kelas kita selalunya pada hari apa lah. Kalau waktu ni, hari Selasa malam lah, kita janji kan? Selasa malam dengan Jumaat malam lah. Pagi saya tak dapat buat kelas sebab saya ada kelas, saya kena pergi sekolah. Saya kan guru tingkatan lima. Okey. Petang pun kadang kan budak tingkatan lima ada kelas tambahan eh. Jadi kelas walaupun awak pun saya takut apa ni? Ada yang masuk tak masuk ni, kita empat kelas pun masuk tujuh orang. Kalau masuk satu kelas saya tak tahu berapa orang pula yang masuk ah. Jadi kita buat pada waktu malam lah semua tau. Okey. Okey, tunjuk dekat sikit. Nur Milani tu nama mak kan? Nur Milani Omar nama pak tau? Jawapan nama tu? 17 ha? 17. Sekejap saya tengok jawapan Ustaz. Oh pandai. Nombor 2 tu Ustaz. Nombor 2 tu. Apa-apa? Oh pandai. Milani tu nama apa? Cuba terangkan je nama siapa? Nur Milani Omar ni nama siapa ni? Siapa ni? Awak tak letak kat dalam kat bahagian jawapan betul lah tu. Nur Syukaina. Apa? Nur Syukaina. Nur Syukaina? Haa. Kelas mana ni Nur Syukaina? Satu agama. Nur Syukaina perempuan lah ni satu agama. So muka tak nampak lah. Betul ke ejaan Nur Syukaina kat makan cik tu? Okey, tiga jawapan apa? Nampak ah, betul? Hish, tak ada. Nur Syukaina. Okey, sekejap nombor B. Okey, nombor D, Nur Syukaina. Jawapan yang last ni berapa? 430. Ah, Nur Syukaina. Kawan-kawan lain boleh dapat tak macam kawan dapat? Boleh? Dah Nur Syukaina letak nanti kawan tiru letak dah okey dah jawapan cikgu dah tunjuk dah. Okey yang lain cepat. Mama Khairi Azim mah senyum dia tu. Mama Khairi Azim bin Rozaidi. Cepat mana jawapan. Okey, bagi murid-murid yang baru masuk, boleh onkan kamera nah kelas kita face to face ha. Jangan bagi nampak jangan nampak kipas. Bagi nampak muka kan mual nampak kipas. Saya nak tunjuk kipas. Saya nak tengok kipas. Apa ni saya nak tengok muka hangpa? Okey, Juraidah ni nama apa dah ni? Tulis lagi nama Juraidah Abu Bakar. Nama apa ni? Kelas mana? Muhammad Fitri Hakim. Muhammad Fitri Hakim. Kelas mana ni? Satu Bestari Tiga. Satu Bestari Tiga. Okay. Tak wakil satu ke sekali tujuh je. Tiga, empat. Agama. Ke sekali tujuh tak tahu. Siapa yang tak tulis nama lagi? Oh, nanti kalau hampa tak tulis nama kan. Nanti kehadiran nanti saya kata hampa tak masuk pula. Bilang. Okay, kita bincang boleh murid-murid? Lambat dah ni. Boleh murid-murid dah? Boleh. Boleh. Okey, sekarang macam mana nak dapat soalan nombor A?
Okey ya, saya ulang lagi sekali bagi murid yang baru masuk juga eh. 1A ya. Okey, tambah-tambah. Cuba tengok formula yang cikgu bagi. Tambah-tambah jadi apa? Tambah. Okay, jadi tambah-tambah jadi tambah. Kena buat macam ni balik. Buat satu-satu macam saya buat ah. Ha? 6 ikut balik dapat soalan. 6 tambah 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 11. Jadi tambah-tambah berapa? Buat sama dengan kat macam ni. Ah, buat macam ni. Buat macam saya. Jadi 6 turunkan 6. Tambah-tambah jadi? Tambah. Jadi kita letak tambah sini. Turunkan 11. Jadi 6 tambah 11 berapa? 12. 17. 17. Jadi buat kat sini. Start draw sekejap. Jadi buat sini sama dengan 17. Boleh murid-murid? Boleh. Okay, B pula. Puluh. Nampak macam senang. Tapi kalau yang ni asas. Kalau benda yang asas tak reti, nanti topik lain tak reti, cikgu tak susah lah. Okay. Tu kalau boleh, kamu usahakan masuk juga kelas saya. Kalau tak dapat nak buat tengok waktu malam, tengok yang rakamannya. Okey, tambah-tambah jadi apa murid-murid? Tambah. Okey, jadi turunkan 10. Tambah-tambah jadi tambah. Turunkan 52. Jadi berapa murid-murid? Berapa? 62. 62. Okey, pandai. Okey, seterusnya. C pula. Saya tempat kat sini ya, C. Okey, C berapa sini? Tambah. Ah, murid-murid, tambah 12 ni maksudnya apa? Sama je 12. Faham ah? Faham. Kan saya kata ada tambah, dia ada huruf positif ke? Tak ada belakang, depan ke? Tak ada positif ke? Dia sama je nombor 8 maksudnya positif. Okey, semua mula macam ni. Jangan jadi takut dah kalau ada tambah positif kat depan tu. Okey, jadi sini sama dengan. Okey, sama dengan. Buat yang macam ni. Tambah-tambah jadi berapa, murid-murid? Tambah-tambah jadi tambah ni. Tambah-tambah jadi tambah. Formula nanti saya tanya, tambah-tambah kamu tak kasi jawab saja. Okey, tambah-tambah jadi tambah. Jadi 12 tambah 18 berapa? 12 tambah 8 berapa? 20. 20. Boleh tak jawab macam ni? Boleh. Boleh juga awak jawab macam mana? Sama dengan? 20. Boleh. Awak letak tambah ke? Tak letak tambah ke? Sama aja tambah. Boleh? Okey, D tak? Tambah 10. Tambah lagi. Tambah lagi. 400. Jadi sama dengan 130. Tambah 30. Murid-murid eh, kalau katakan murid-murid yang kelas-kelas pandai, macam kelas agama kan pandai, awak boleh beli buku rujukan sendiri, boleh tambah lagi latihan pengukuhan eh. Ni saya ajar untuk sekaligus lah murid-murid nah. Okay.
awak boleh buat latihan pengukuhan, awak boleh tanya saya juga. Okey? Okey, 30 tambah 40 jawapannya berapa, Mak Merik? 430. Okey, boleh Mak Merik sini ya? Okey. Sekarang tengok pula latihan yang macam contoh B pula. Macam mana contoh B tu? 5 tambah tolak. Okey. Tengok pula. Latihan diri pula dia. Ya. Okey, nombor 2 pula. Nombor 2 A ya. Buatlah sekarang. Saya tengok Ustaz. Okey, sekarang ambil buku, buat pula latihan yang cikgu tulis ni. 2A, 7 tambah tolak 3, apa dia jawapan dia? Boleh tak awak nampak tak yang cikgu bagi latihan ni? Nampak ke tak nampak murid-murid? Ya. Dia berkata tak nampak. Nampak. Nampak ke nampak tak nampak? Ha? Tak nampak. Tak nampak. Okey, okey, sat, sat. Nampak. Tak sayang. Okey, okay, saya buat lain, saya buat lain. Okay. Boleh tak? Haa, boleh. Haa, boleh. Haa, okey, buat sekarang. Yang soalan nombor 2, A, B, C tu, buat sekarang. Buatlah soalan nombor 2, A, B, C, D. Kita ambil lewat sikit lah, 2:09 lah sebab tadi mula lewat sikit. Boleh main merek? Buat sekarang. Siapa tak kerti tengok contoh. Contoh atas, contoh buku teks. Soalan nombor ni, contoh 5. Tengok contoh 5. Siapa tak kerti buat, baru masuk. Tak kerti buat, tengok contoh 5. Oh, kawan siap dah cepat dah. Nur Milan ni tu yang mana? Tuan Nur Milan. Nur Syukaina. Oh, Nur Syukaina. Oh, Nur Syukaina cepat lagi laju eh. Okey, atas balik, atas balik. Nombor A tu apa ni? Itu 4. Haa. Ah, 7 tambah tolak jadi tolak. 7 tolak 3. 7 tolak 3 nanti 4 ke? 4. Negatif 4. Salah tu ko. 7 tolak 4 nanti 4. Okey. Salah tu Milani suka. Cuba cuba balik. 7 tolak
Ya, Sakinah. Ya. Tak dapat soalan. Soalan? Soalan. Jadi orang cikgu present sekarang. Apa nampak dah yang cikgu present? Kat mana? Ha? Kat mana? Cikgu present sekarang saja tutup balik. Stop presenting ah. Cikgu present balik ah. Okay. Ha, nampak tak? Boleh tak? Nampak tak? Hello. Nampak ke tak ni soalan ni? Tak nampak. Macam mana boleh tak nampak? Orang lain nampak tak? Okay, sepanjang nampak. Saya. Ah, nampak mana? Kan? Nampak. Nampak? Ah, nampak kan? Wah, saya rasa yang tak nampak tau mungkin awak punya handset tu ada problem tu. Okay, kena pergi setting balik handset tu. Okay, tak apa, saya tulis lagi. Soalan tu saya letak kat dalam Telegram ah. Okay, ah. Saya letak kat dalam Telegram. Okay, Telegram saya pun dah terkeluar lah ni. Boleh lah saya letak dalam Telegram tu murid-murid kalau siapa yang tak nampak. Boleh? Stop balik presenting eh. Okay, go. Okay, saya buat jawapan untuk 2A sahaja. Tengok betul-betul jawapan 2A ya. Boleh nampak ke yang cikgu present ni? Boleh nampak tak? Okay, macam mana nak dapat jawapan 2A? Macam mana nak dapat jawapan dia? Okay, jawapan dia. Okay, soalan nombor 2A ya. Saya bagi ajar 2A saja. Nanti awak cuba buat yang lain lah. Okay, 7 tambah tolak. Boleh nampak tak pemberik? Boleh. Okay, nampak. 7 tambah tolak. Jadi, apa jawapan dia? Buat penilaian dulu. 7 tambah tolak jadi apa? Tolak. Tolak 3. Jadi apa jawapan dia 7 tolak 3 berapa? 7 tolak 3 berapa memberik? Guna kalkulator pun boleh, guna congak pun boleh. 7 tolak 3 berapa? Cuba guna tangan. 7 tolak 3 berapa memberik? 4. Boleh tak? 4. Tadi siapa hantar tadi? Kawan-kawan nama apa tadi? Syukainah boleh, Syukainah. Saya tengok tadi awak buat negatif 4. Bukan negatif 4. Syukainah boleh, Syukainah? Empat nak, bukan negatif 4 nak. Okey, kemudian saya cuba lagi satu juga lagi lah. Okey, soalan nombor C. Siapa boleh jawab soalan nombor C? Tambah 40. Tambah tolak jadi apa, murid-murid? Tolak. Pandai. Tapi mula-mula kena salin dulu soalan. Okey, kena salin dulu soalan. Soalan dia. Okey, kita kena di jalan kerja ya, murid-murid. Okey, sama dengan tambah 40.
Tambah tolak jadi apa? Tolak. Tolak 12. Jadi 40 tolak 12 berapa murid-murid? 28. 28. Okey, awak boleh letak tambah 28. Awak patut-patut awak letak saja 28. Tidak ada masalah. Jadi bila saya dah buat soalan tolong A dengan C, agak-agak boleh buat tak B dengan D? Boleh. Boleh. Okey. Kelas hari ni kita pergi yang ni dulu. Nanti kita sambung lagi. Boleh? Boleh. Saya ajak banyak-banyak. Boleh. Nanti awak jadi keliru. Susah. Kita belajar sikit-sikit. Sekarang ni yang kita pembelajaran online ni asal awak boleh faham. Ajar banyak-banyak. Satu pun tak faham payah. Okey. Cikgu ucapkan murid-murid ya. Cikgu stop presenting ya. Okey, cikgu ucapkan tahniah pada kamu yang masuk kelas pada hari ini. Okey. Jangan lupa masuk lagi kelas kita pada minggu hadapan. Okey, mari kita buka sikit dekat bahu masing-masing. Bukalah kamera tu. Okey, insyaAllah saya budak pandai, saya budak rajin. Boleh? Okey, semua jumpa lagi semua kelas lagi yang akan datang. Okey, bagi tahu kat kawan-kawan siapa yang tak boleh masuk kelas, tengoklah rakaman. Ha? Esok bolehlah. Okey, jumpa lagi semua. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye. Waalaikumsalam. Terima kasih.